1, one, two, three. Okay guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi sebelum tu aku aku live, aku tunjuk muka aku. Uh, kita tunggu dulu. Uh, Mungkin dah sampai pukul sepuluh lima minit. Ya kau macam tu lah, insyaallah. Okay guys, siapa yang baru menonton sahaja YouTube live saja sembang pada malam ini pukul 10 malam sepatutnya aku live tu tapi disebabkan uh, ada perkara-perkara yang baru aku uh, buat okey melalui live ini uh, supaya lebih lagi interaktif yang mana kau boleh ataupun kita sama-sama boleh uh, melihat apa yang aku buat Setiap kali aku mendapat satu maklumat Untuk kita dikongsikan pada malam ni Dan aku harap uh, Apa yang aku tunjukkan pada malam ni uh, Sama-sama kita Perhatikan Dan Boleh memberi manfaat What's up guys? Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada korang semua yang si menonton saja sembang YouTube live bersama aku Faizwan. Dan YouTube live aku pada malam ni bukannya seperti biasa aku cakap-cakap-cakap and then korang komen dan uh, aku korang tertunggulah respon dan sebagainya. So malam ini uh, A few second je bila korang tanya apa-apa soalan Maka aku akan jawab uh, Berdasarkan soalan-soalan uh, yang boleh aku jawab lah Okay, kadang, kadang jika aku tak tahu jawab Maka aku akan uh, rujuk pada website-website tertentu Yang mana kita boleh kongsikan bersama lah Dan aku akan tunjukkan Okay, uh, contoh misalnya kau nak tanya pasal BPN Maka aku akan tanyalah dan rujuklah website-website uh, tertentu yang berkaitan Dan untuk sesi penjelasan lagi lebih lanjut Maka aku akan uh, Mungkin aku akan uh, Bukan cakap pada malam ni lah Mungkin aku cakap Maybe untuk next episode punya video Ataupun uh, aku akan uh, balas dengan uh, Di ruang komen community nanti Okay guys Lania Udung, hai dek, jumpa lagi dalam saja sembang. Tapi lain dan tak kuat lah dek. Oh, minta maaf kak. Uh, harap korang dapat nampak apa yang aku uh, post ni, okay? Secara langsung. Jika agak jika agak berat, okay? Uh, line lain tak okay ke? Harap maaf, okay? Dan ini jadalah caranya untuk aku buat live. Uh, dan mendapat respon uh, every time kalau korang tanya apa-apa jua soalan-soalan yang korang nak bangkitkan pada malam ni dan uh, aku test sikit-sikit lah ok, sekejap eh. Korang tengok mana aku tunjukkan sekarang bantuan prihatin nasional ini sangat-sangat apa apa kata isu yang hangat okey ramai orang cakap pasal BPN okey kalau aku tengok analitik di Google di YouTube ramai orang search BPN BPN so maka uh, sikit sebanyak tajuk malam ni aku akan selitkan dengan BPN yang mana korang Sebagai pemohon dan penerima. Lebih-lebih lagi yang baru lah. Okay, aku khususkan yang baru. Yang masih lagi uh, tak tahu ataupun nak tahu something. Uh, dari segi pengisian orang ataupun apa-apa info-info yang aku boleh sharekan pada malam ni. InsyaAllah aku akan sharekan. Dan... Korang jangan risau Setiap pertanyaan korang Aku tak trace pun Muka korang ni siapa ke Korang dari mana ke Janji kita semua Dapat info bersama-sama Pada malam ini Tanpa kita nak Malu-malu lah Okay uh, Sebab apa Dalam episod ni pun uh, Ataupun YouTube live ni Aku lebih prefer Kalau korang tanya uh, Di ruang chatting Apa-apa soalan je Okay, uh, supaya bagi sesiapa rakan-rakan kita yang melihat ataupun menonton uh, YouTube live ni yang tak uh, berani ataupun malu-malu nak tanya maka dia boleh dapat info melalui situ. Okay Okay, kita tengok dulu uh, baca komen. Ah uh, Syakur OKU dia macam biasalah. Dia akan tunjuk uh, simbol ikon gitu tu. Terima kasih kerana sudi menonton. Ozil Masud. Uh, ah yeah. ya aku terpaksa buat macam ni lah So lebih uh, professional sikit lah So aku boleh tunjukkan Mungkin uh, Bagi jika aku membuat uh, penyelidikan Jika korang tanya apa-apa soalan So kau boleh tengok melalui skrin ni Okay guys, bagi sesiapa yang belum lagi subscribe channel aku Sada Sembang Please uh, tekan link ataupun button subscribe dan tekan notification dan juga silalah jengah-jengah sikit video-video aku sebelum ni okey yang mana kau rasa memberi manfaat kepada diri kau orang ataupun keluarga kau orang ataupun rakan-rakan kau orang yang memerlukan maka kau boleh share video-video uh, aku sebelum ni okey dan jika kau orang rasa macam saya sembang ni uh, ada input-input yang tak orang kata tak betul Maka korang boleh je Letak je di komen di bawah Biasanya aku akan balas serta Dan jarang aku akan delete Cuma aku akan hide kan Komen-komen yang berunsur politik Kecaman ataupun Berunsur yang negatif Okay Yang uh, Bukanlah Bahasa-bahasa yang tak ada adab ni Maka aku akan hide lah Aku jarang lah nak delete Sebab aku nak tengok Siapa siapa yang komen macam tu Okay guys Ozim Masud Azim Salam Aisyah Nazrun Salam dah Shail. Terima kasih banyak, banyak Jorabi Thanks Dem Veron Bagi siapa yang Baru sahaja Mengenali uh, Channel Saja Sembang ni Ni bukannya Channel untuk Borak Kosong Tapi Bukannya Dan satu lagi Bukannya jual-jual barang Okay, tapi aku nak berkongsi maklumat-maklumat yang tentang bantuan ke apa-apa juga lah isu-isu semasa Tapi tak berkaitan dengan isu politik Sama sekali aku memang tidak akan selitkan Kalau kau nak cerita pasal macam punya skema tu Aku boleh relatekan sebab apa Dia relate dengan kerja aku sekarang ni lah sebenarnya Sebagai jurnalis untuk white collar crime Dan isu-isu skam apa semua ni sebenarnya dia punya anak-anak je lah daripada uh, orang kata kategori ataupun tajuk white collar crime tu. Okay. Okay. Ada apa-apa nak tanya ke? Aku berharap uh, perbincangan kita pada malam ni bergantung kepada korang topik-topik uh, yang korang nak bangkitkan melalui ruang chatting tu. Kalau nak tanya apa je, insyaAllah kita sama-sama Okey, mana aku, aku tunjukkan kau sekarang sini tentang isu BPN. Okey. Kalau kau tengok kat sini, ramai orang yang uh, buat semakan dan ada dapati pelbagai situasi, okey. Uh, especially bagi kategori bujang. Yang mana sebelum ini dia bujang, okey, dan isteri dia pun bujang, sama-sama dia uh, orang kata waktu BPM pertama tu dia register maka ada isu kat sini adakah boleh untuk kita tukarkan kategori kedua-dua isu ni kepada isi rumah daripada bujang ke isi rumah ini persoalan yang timbul lah setiap kali aku baca di ruang komen tentang status perkahwinan yang mana aku ada uh, buat video sebelum ni Aku tak tahulah kalau korang dah biasa tengok video-video aku sebelum ni ataupun baulah korang tengok live aku ni kan maka video-video sebelum ni pun aku ada cerita pasal benda ni. Okey. Ah uh, Aisyah tanya BPN lulus ke tak? BPN aku lulus tapi aku tak tahu kalau macam a uh, GKP aku ni lulus ke tak. Aku harap aku harap GKP aku luluslah. Untuk penghantaran korang, uh, ada juga persoalan tentang uh, GKP kalau kita minta, BPN kita ni pun boleh ke tak register? Aku ada call LHDNM Dia ada tanya pasal ni uh, Kita boleh Kalau macam kita dah register GKP, maka boleh je memohon BPN Yang mana nanti kemudian dia akan buat, uh, orang kata semakan verifikasi Dan aku tanya, apa itu semakan verifikasi? verifikasi ni dia dia macam uh, uh, minta tolong uh, badan macam SSM ke ataupun apa-apa jua yang terlibat dengan GKP ni uh, dia tengok, dia share data-data jika ada lah dalam GKP so kebarang kalian jika korang dah ambil BPN ni GKP takkan dapat lah tetapi jika korang dah buat semakan BPN kebiasaannya dia tulis lulus Maka Proses GKP tu akan 50-50 Itu je Dia cakap lah So kita kena jaga Bagi sesiapa yang permohonan baru tu Untung lah Okay Sebab apa GKP pun kita tahu Bila dia akan keluar Dan uh, Yang setahu aku pun Kalau permohonan baru untuk BPN ni Bulan uh, Januari 2021 kan Sekaligus akan dibayar So maka, maksudnya jika korang JKP dapat terlalu awal Maka korang untung lah kan? Sebab JKP dia punya habuan dia lagi banyak daripada BPN Betul? Okey kita baca jap BPN BPN uh, Bila BPN masuk Esok eh, lah uh, masuk so, Tak ada gurau lah BPN masuk Seperti mana kita dah tahu dah Kat TV pun dah tahu 26 Oktober Dan baru-baru hari ni Live Eh bukan live Uh, viral di grup-grup mengatakan 19 Oktober 2020 So maka maklumat-maklumat ni kita tak pasti Sebab apa yang diviralkan Seseorang tu dia call BPN direct okay, Dia tunjuk video dan sebagainya dia call So BPN pun uh, memberi maklumat lah Kata 19 Oktober sehingga 26 ini tempoh Untuk uh, B, uh, penerima BPN akan dapat lah Okay Uh, ini khusus bagi sesiapa yang menerima di kaunter BSN. Okey, yang dimaklumkan bukannya. Tetapi aku nak tanya korang, okey. Pihak LSDM tak keluar lagi or kata uh, kenyataan ni, tetapi dia dah keluarkan yang mana aku boleh kongsikan kat sini. Uh, aku share. Jap eh. oh hey uh, chill up chill up sorry guys mm -hmm. Tapi sebelum itu bagi korang yang belum subscribe channel aku Salah sembang please subscribe channel aku Dan jangan lupa share dan like video aku sebelum ni Dan juga sekarang ni jika rakan-rakan korang yang Maybe memerlukan informasi-informasi uh, yang uh, Orang kata aku tak nak cakap lah ini so okey Tapi at least uh, bila aku buat live ni Segala informasi aku akan rujuk kepada website-website yang dikatakan agak benar dan sahih dan korang boleh sendiri perhati okey uh, yang mana aku tak suka kalau macam kalau kau tengok kat sini kan aku tengah rujuk website-website uh, yang jika korang ada apa-apa nak tanyalah pasal BPN ni lah okey Okay, jawab. Aku kena Buka Facebook Nanti ada Ini info paling penting sekali eh Untuk korang dengar Bila masuknya BPN Dia dah beritahu lah 26 Oktober Dia dah jelaskan Okay, secara terperinci Tetapi ada isu pasal BSN ada keluarkan uh, Statement kata 19 Dia bukan keluarkan statement eh, dia call Okay, oleh Seseorang penerima ni And then dia bagi maklum malas macam tu Tu yang membuat orang keliru Kalau kau tengok kat sini Aku share sekarang Okay Aku tak tahu aku boleh Baca ke tak ke tak nampak kat sini Okay Kalau kau tengok kat situ Bagi penerima BPN yang tidak mempunyai account bank Pembayaran akan dibuat secara tunai di cawangan Bank Sepanan Nasional mulai 26 Oktober 2020 sehingga 31 Disember 2020. Ini fact. Okay. Tak ada lagi. so sekarang ni korang kena fikir yang kau di viral viral kan tu BSN. Pihak BSN. So sekarang ni siapa yang keluarkan duit? Isunya LHDN yang, akan riliskan duit kepada BSN. So dia dah maklumkan kat sini. Uh, bagi sesiapa yang tiada account, ini maksudnya proses penunaian okay? Bagi kategori penerima yang tak ada account bank, lepas tu dia uh, account bank tak kemaskini, maksudnya tak aktif, uh, ataupun dia tak ada apa-apa, dia tak ada account bank lah, okay? Maka dia kena terlibat dengan proses penunaian uh, direct ke BSN. So kalau kita tengok penerima BPN di kawasan pendalaman Sabah dan Sarawak yang mempunyai account bank akan turut menerima pembayaran ini pada tempoh yang sama seperti di Semenanjung Malaysia. Okey. Ingat eh, lah. sama. Manakala penerima pendalaman Sabah dan Sarawak yang tiada account bank BPN 2.0 akan dibayar sekaligus bermula bulan Januari 2021 dengan bayaran tunai dibuat di lokasi-lokasi yang bakal diumumkan kelak. So sini sudah sejelas sebenarnya 26 Oktober tu memang tarikh yang orang kata last lah okay? Untuk korang confirm dia akan dibayar Cuma secara berperingkat dimaklumkan Dan berperingkat tu bagi sesiapa yang ada account bank yang aktif maka dia depends pada korang punya bank jugaklah okey maybe kalau macam bank korang lambat ha maybe isnin uh, selasa ke maksudnya 27 hari bulan tu depends okey takkan serentaklah okey kalau serentak memang down so aku nak baca komen jap okey line tak clear bro oh minta maaf damn veron tak boleh buat apa kalau tak clear tu minta maaf banyak sebab aku pun saja on live dekat aku punya ni untuk make sure semua berjalan lancar. So jika kalau macam tak ok maksudnya maybe line korang aku mohon maaf sangat. Ok Comment yang seterusnya Aisyah, kalau tak ada account bank nak isi borang itu macam mana? Okey. Ah uh, bagi pemohon baharu BPN sahaja boleh isi maklumat Uh, tentang account bank yang aktif. Dan bagi uh, penerima BPN sedia ada, memang tak boleh buat apa-apa. Jika korang BPN 1.0, korang dapat okay, uh, melalui proses penunaian, maka korang akan dapat lah macam tu. Okay, tiada kemas kini uh, bank account buat masa ni untuk 2.0 So maksudnya siapa dapat 1.0 uh, Kena pergi BSN masuk kau kena pergilah BSN untuk 2.0 punya BPN okay? So harap jawab soalan Dan hai selamat malam Semua, semua sahabat YouTube ku saja semang Moga sihat se Terima kasih dan selamat Selama je kau Okay ada apa-apa nak tanya ke uh, bagi korang yang tak tahu dan bagi korang yang baru sahaja menonton YouTube live aku ni dan tak tahu apa benda lah YouTube sembang ni buat sebenarnya. So sebenarnya sembang-sembang aku malam ni bukannya sembang kosong tetapi sembang yang berkongsi maklumat jika apa-apa perkara berbangkit yang korang bangkitkan tentang isu bantuan sepatutnya so, sasol. Okay, ataupun isu-isu semasa yang boleh kita kongsikan uh, Yang mana hari ini aku nak selitkan juga uh, tentang isu apa? Hai, tentang isu ni lah. Yang terkejut lah Masih lagi tinggi Kita punya kes Kan Ini 800 lebih kan Tak silap aku Mana hmm, hmm, Ha Hari ni tiga Boleh tahan juga Di Sabah saja Dan Kalau tengok kat sini pun Fuh Tak apalah Dan kita tahulah Ha Memang lapan ratus 67 tak silap aku kes terbaru kan okey aku nak baca dulu uh, komen sepatutnya B40 tapi dapat 40 M40 pula ah huh? ha? ni apa benda ah isu apa ni BPN ke ada ke isu pasal ni tak tahu Okay, so aku continue dengan satu info tentang uh, yang aku mula tadi uh, bagi bagi seorang kategori bujang. Okay, suami ni uh, dia dah mohon BPN kategori bujang dan isteri ni pun dah mohon kategori bujang. Okay, waktu ni di bujang. Dia belum kahwin lagi. Bila dia dah kahwin, ada isu yang mengatakan boleh tak membuat penukaran Okey untuk kategori status ni Kepada isi rumah Okey Untuk pengetahuan korang Untuk bagi sesiapa uh, Kategori bujang Antara suami ataupun isteri Yang belum lagi register Ataupun tak pernah lagi register BPN ni Dia boleh tukar status ni Dekat uh, pejabat LHDM Haa uh, Contoh macam, okay, uh, Minah ni dengan Mamat ni, dia kata dia dah kategori isi rumah. So, dia dapatkan dapatkan, uh, orang kata, bayaran dalam kategori tersebut sebab dia dah kahwin. Tetapi, jika dua-dua, uh, seperti mana aku cakap tadi, dah kahwin, lepas tu dia pernah dapat BPN, okay, bujang, bujang, uh, suami so isteri ni Maka dia tak boleh tukar kepada kategori isi rumah uh, Bila dia pergi pejabat uh, LHM lah Ini LSM dah maklumkan sebab apa Aku ada, kau tengoklah video aku sebelum ni Aku ada call sendiri pihak LSM Dan dia mengatakan sedemikian Maka dia akan diteruskan dengan proses eh Dia akan diteruskan dengan kategori bujang saja. Maksudnya kalau contoh macam dia dapat 600 So Uh, bu bukan 600 300 bujang 300 bujang so 600 lah dia punya total so kira sama je jugalah ha? dengan kategori isi rumah betul tak uh, so apa nak gaduh-gaduh lagi kan itu pun nak uh, nak nak gaduh-gaduh pula dekat komen ok Aisyah cuba terangkan secara detail apa yang dimaksudkan sepatutnya B40 tapi dapat M40 adakah Uh, dari segi pembayaran dia ke macam mana eh okey jom aku sharekan dengan korang Berapakah bayaran bantuan prihatin nasional yang akan diterima bagi golongan B40 dan 40? Jumlah bayaran yang akan diterima adalah secara one off seperti berikut. Dulu aku cakap uh, BPN ni uh, memang one off, tapi sekarang dah tak jadi one off, dah jadi two off. Okey. Dan aku tak tahu lah kalau ada BPN 3.0 pula kan. Dan aku ada tengok tadi artikel dia mengatakan kita akan pulih uh, COVID-19 ni setelah kita dapat uh, vaksin uh, bertarikh 2022 okay, tahun 2022 tak silap aku so memang lambat lagi lah Okay, korang kita tengok sini kan. Isi rumah bergaji pendapatan kosong hingga RM4,000. Okey, ini adalah golongan B40 isi rumah. Okey, isi rumah eh. Maksudnya suami ataupun dia campur total dengan isteri, maybe dia bekerja, so total pendapatan dia RM4000. Okey, bukannya pendapatan suami sahaja ataupun pendapatan isteri saja, isi rumah ni combine. Okey. So dia akan dapat bayaran eh jap eh. Ni bila punya ni? Aku salah info ni. Jap jap. ni 29 Mac. Alamak bro, salah info lah. Sorry lah. Nasib baik. kotak semua screenshot aku. Oh, ini, bagi ajaran sesat. Maaf, maaf, maaf. Aduhai. Hei, eh, malu lah. <laughs> tak adalah. Kita <kerjasat> sama-sama. Silap. Ha. <laughs> ah, ini yang betul. Sorry, you guys. Sorry. <laughs> Oh, okey okey Aisyah faham faham. Tak apa kita tengok dulu. Uh, sedia ada penerima sedia ada isi rumah 4000 ke bawah dia akan dapat 1000, bujang dapat uh, 500. Okey, ini golongan B40. Okey. Uh, jika kau orang tanya pasal benda ni kenapa dapat ah uh, aku kata dulu si si 1600 isi rumah. Okey, golongan B40. Sekarang sikit sebab apa? Okey. Ini isu ni aku memang tak tahu. Ini pihak Kementerian Kewangan yang maklumkan kenapa macam ni. Kau kena tanyalah a uh, Tengku Zafrul sendiri. Aku rasa Aisyah dengan Tengku Zafrul gang god. So aku rasa lebih baik kau tanya terus direct terus Tengku Zafrul a uh, tanya apa sal bagi sikit. Tapi pendapat aku, okey. Kau orang tahulah dia dah tahu ramai orang masih memerlukan uh, bantuan ni. Maka sebab itulah dia kurangkan uh, belanjawan dalam BPN 2.0. Dan satu lagi, dia bukannya seperti uh, waktu kita MCO mula-mula dulu. Langsung tak boleh bekerja. Langsung tak boleh nak keluar kan. So sekarang ni ekonomi agak stabil. Dan masing-masing dah boleh keluar kerja. So dia anggap macam tu. So sebab itulah dia kurangkan... Uh, Uh, belanjawan Untuk BPN 2.0 ni uh, Kalau kita tengok pun memang agak uh, Berbeza Contoh macam uh, Golongan B40 Seribu uh, Kan dia orang dapat Seribu enam ratus sebelum ni So Memang agak jauh lah Tapi nak buat macam mana Dah dapat tu Alhamdulillah Okay kita baca komen dulu. Okay. Okay, Idris Sulaiman. Oh, Muhammad Nazif. MPO dapat 300. Ya. Ya ke? Oh untuk bujang. Ha iyalah nak macam mana? Alhamdulillah. Kan? Nak macam mana? 200. Okeylah tu. Bujang. So lepas ni kahwinlah. InsyaAllah Dapat banyak sikit Izzy Sulaiman nak tanya Yang pernah dapat duit BPN dan BSS tahun lepas Tak perlu daftar lagi Tak perlulah nak daftar Sedia ada tak perlu daftar uh, Just korang pergi ke Just korang pergi ke Apa uh, BS BPN.hasil.gov.my So kau boleh try buat semakan kat situ lah Okay Untuk make sure korang ni uh, Dapat ke tak lulus ataupun tidak Dah check dulu dapat 300 Hari tu dapat 500 Itulah Seperti mana aku cakap tadi Aisyah Nazrun Ceritanya dia kata BPN 1 dapat 1000 Yang sepatutnya Sekarang dapat BPN Dia dapat 600 uh, Ini si rumah Oh Ini cuba check dengan pihak LHDNM Tentang perkara ni lah Sebab aku bukannya orang yang Arif Tentang ni Kalau macam Benda-benda yang Berkait dengan General Soalan-soalan lazim Aku boleh share dengan korang Okay Aishan ah, dia masih berkeras yang dia bu, dia B40 bukan M40. Okey, sebelum ni aku ada tunjukkan tentang isu ni. Yang mana pihak LHDNM dia refer pada pendapatan uh, kasar bukannya pendapatan bersih. Yang mana kau orang kena kau tengok kalau aku tunjuk dalam video aku sebelum ni pasal cara-cara nak daftar permohonan BPN. Kau tengok situ dia ada tulis uh, nak mohon Uh, apakah pendapatan kasar isi rumah okey dia nak cakap pendapatan bersih Is so pendapatan kasar ni termasuklah kau punya gaji basic uh, apa lagi uh, aa tertentu ha uh, so dia compilekan dia ikut uh, dia punya nilai tu begitu so maybe lah dia termasuk dalam kategori M40 Okay, kita tak tahu walau halam. Tapi macam tu LSDM yang refer. Okay, kalau kita tengok contohlah macam gaji dia isi rumah 4000 something, 4000 berapa ah. so dia dalam kategori isi rumah M40 kalau kita tengok kat sini. Okey, kau tengok kat sini. Okey. Okay. walaupun sikit je tetapi dia ada kesan termasuk dalam kategori tersebut. So macam itulah. Okey. So harap jawab persoalan. Bagi saya sebab dia tak buat rayuan masa BPN1 untuk dapatkan penuh 1000 oh maybe kot. Okay. Mrs. react Okay guys, jika korang ada apa-apa nak tanya pada malam ni saja sembang YouTube Love ini, aku akan uh Jawab soalan korang uh, Directly Tanpa Nak tunggulah Berapa minit Ke apa ke semua eh, Tapi at least Aku akan jawab Serta-merta Jika aku tahu Jika So jika aku tak tahu tu Maka aku akan Try carikan Untuk korang Jawapan-jawapan uh, Yang boleh Orang kata Korang dapat pada malam ini juga Okay insyaAllah So bagi korang yang baru Menonton Saja Sembang Youtube Live ini uh, Aku Biasanya Bersiaran langsung Start Sabtu malam Pukul 10 malam Sehinggalah Pukul 11.50 15 dan 20 macam itulah. dan aku depends depends pada uh, kemasukan viewers-viewers yang datang ataupun segala pertanyaan-pertanyaan yang baru dibangkitkan melalui ruang komen semua so, aku akan jawab dan aku akan teruskan live aku sehinggalah uh, tak ada siapa yang nak tanya soalan okay? so topik pada malam ni pun memang tak ada topik yang khusus aku depends pada apa-apa pertanyaan korang yang korang tanya okay? dan aku harap korang bertanyalah Okay? Dan bukan sajalah isu-isu bantuan Tapi apa-apa isu sekalipun Tapi please lah Jangan kaitkan dengan isu politik Sama sekali dalam ruang chatting Ataupun ruang channel saja sembang ni okay? So So uh, Ada siapa kat sini uh, Dah try lulus ke BPN masing-masing Aku harap korang lulus Dan jika korang tak lulus tu Mestilah uh, korang punya pasangan bagi korang kategori isi rumah yang pernah ambil dan untuk pengetahuan korang BPN ni sekali lagi aku cakap hanya salah seorang jika korang kategori isi rumah yang akan dapat okey contoh macam suami korang pernah dapat uh, maka isi korang nak mohon baru memang tak akan dapatlah okey salah satu sahaja tapi bagi korang kategori bujang tu terpulang okey itu saja Aisyah uh, Nazrul Suami Keluar daerah Isi boleh ambil Tunai di BSN Tak Ini ada persoalan Sebenarnya Kalau aku Jom kita tengok Kepada soalan uh, Yang mana aku boleh Share dengan korang Soalan-soalan uh, lazim Okay Jom kita tengok Okay Jawapannya ada kat sini bro adakah wakil dan waris Dibenarkan untuk membuat penunaian okey uh, bantuan prihatin nasional bagi pihak penerima yang tiada akaun Gagal kredit dengan dunia usur ku, uh, kurang upaya sakit berpanjangan ataupun mempunyai halangan untuk membuat penunaian di BSN dan siapakah yang dibenarkan untuk menjadi wakil dan waris perkenaan ya yeah, dia dibolehkan wakil atau waris dimenakan untuk membuat penunaian bantuan Perlati nasional bagi pihak penerima di kaunter BSN. Iyalah kadang-kadang isteri uh, BPN sebelum ni atas nama isteri. Tiba-tiba lah dia baru lepas salin, uh, orang kata pantang tak boleh nak keluar. So nak ambil duit tak boleh keluar kan. Takkanlah nak keluar. So maka boleh uh, wakil ambilkan. Dan untuk membuat penunjuan bantuan prihatin adalah wakil atau waris yang telah didaftarkan semasa permohonan bantuan sara hidup Dan mestilah terdiri daripada hubungan berikut Ibu atau bapa, pasangan, anak, adik-adik ataupun cucu Bagi pembayaran bantuan perhatian secara pengkreditan ke akaun bank Prosedur pengelolaan adalah tertahluk kepada terma dan syarat bank Penerima yang telah didaftarkan So uh, seperti mana aku cakap tadi Kadang-kadang masa bank yang terima Uh, orang kata duit daripada pihak LHDM tu tak sama dengan se semua kesemua bank-bank. So kalau macam uh, LHDM dah maklumkan 26 tu tarikh keramat bagi dia riliskan duit, maka terpulang kepada bank masing-masing lah. Okay. Maybe ada sebab dia pun dah bagi tahu secara berperingkat. Okay. Itu untuk pengetahuan korang lah. Sama juga pakai voucher. Seperti mana yang aku ada maklumkan sebelum ini, Jika korang nak buat proses penunaian Pastikan korang uh, make sure Bila korang buat semakan dahulu uh, Masukkan IC Dan kat situ Nanti ada nombor voucher akan keluar Jika ada nombor voucher Keluar kat bahagian semakan tu Dia punya result Maka barulah korang boleh pergi ke counter uh, BSN So jika tak ada nombor voucher tu Memang tak boleh Okay Okay, uh bagi siapa yang maybe tak tahu voucher tu macam mana apa semua so aku boleh share kat sini kalau ada lah aku boleh kongsikan kalau ha ni nombor voucher dia So lebih kurang macam ni lah Okay Jika korang buat semakan Ada keluar lah uh, Nombor band dan sebagainya Tepat tu ada nombor voucher Ada keluar So maka korang boleh lah Pergi uh, Ke counter BSN Untuk buat proses penunaian So jika tak ada Janganlah korang beratur kat situ Kang tak pasal-pasal dia kata Oh tak ada nama lagi kat situ Okay So just prepare Okay Just ikut je flow macam ni apa ni? So, aku nak tengok jap. Uh. Okay guys, bagi sesiapa yang baru menonton saya sembang, jika korang ada apa-apa nak tanya Apa-apa uh, soalan yang berkaitan dengan isu-isu bantuan Korang nak tanya pasal bagaimana cara nak ni ke Ada isu GKP ke Atau isu BSH Ataupun BPN kau boleh tanya je Tetapi bagi aku Kalau kau nak tanya pasal Tarikh-tarikh uh, yang dah dimaklumkan oleh Uh, PM dan juga Menteri Kewangan Tentang BPN tu dah ada kat situ So korang tak perlu dah tanya lagi Dan ata ataupun korang nak tanyakan uh, Ada diviralkan kata 19 Oktober pula Okay isunya bukan tarikh lah Isunya korang akan dapat Korang buat semakan, Korang dah lulus Nampak Korang punya detail Dah lulus Ah, Alhamdulillah Kita tunggu je Okay InsyaAllah Duit tak ke mana pun Tapi jika ada problem Dengan Gagal kredit dan sebagainya Jangan risau juga Gagal kredit dia gagal untuk dikreditkan ke akaun korang Yang maybe tak aktif yang korang register di LHADM Ataupun mana-mana yang korang register sebelum ni So jangan risau Korang tunggu proses uh, bila korang buat semakan kat situ Ada nombor voucher yang korang perlu rujuk kat situ Dan pergi ke kaunter terus BSN Itu je Okay Tak perlu risau Gagal kredit bukan maksud korang gagal tak dapat duit langsung. Kau orang dapat duit. Cuma account je tak aktif ataupun lang uh, ataupun account tak ada. Kau orang tak pernah register nombor account. Okey, itu je. Okey, ada apa-apa nak tanya ke? Sila tanya. Okey. Dan insya-Allah sekarang uh, 10.42, insya-Allah aku akan habis dalam 11.15. 15. So depends pada sesiapa yang menanya. Dan aku pun akan jawab uh, secara detail untuk pastikan korang dapatlah jawapan dia okey aku nampak macam bila aku dah buat macam ni eh sebab sebelum ni aku buat live guna handphone je so sekarang aku guna kamera macam senyap je semua orang semua takut ke ha nak tanya soalan <laughs> ada lima orang kat sini Aku still sama lagi Orang yang sama juga Tak ada apa-apa Perubahan pun Cuma Maybe kamera terlalu jelas Korang nampak aku punya uh, Muka dengan Jerawat ke Yang buat korang terkejut Yelah Kalau guna kamera Handphone ni Kamera depan memang Nampak semua cantik je kan Macam filter Ha huh. Tengok Okay guys, bagi korang yang belum subscribe channel aku Saya Sembang Please subscribe channel aku Saya Sembang Dan YouTube live aku malam ini Aku just nak share segala perkara-perkara yang berbangkit Yang korang boleh bangkitkan pada malam ini Dan aku harapkan soalan-soalan yang kau nak tanya direct ke aku malam ni Dan aku akan direct juga jawab Supaya kita sama-sama uh, boleh berkongsi Orang oh kata maklumat uh, yang mana korang nak tahu okey aku ada soalan dekat ruang komen aku rasa dia malu lah aku tak boleh share sini jap jap eh komputer ni agak lambat sikit eh oh bukan dia internet lambat ada soalan dia Oh, sorry. Demo banyak. Aku sebenarnya tak suka browser apa interface baru Facebook ni. Dia buat kita lambat lambatkan kita punya komputer sebenarnya. Okey. Jom aku nak share dengan korang satu info tentang Perkeso Aku ada baca baru-baru ni tentang ni Jom aku share dengan korang Maklumat yang bagus jugalah bagi korang kategori uh, Yang majikan korang ada ambil Perkeso ni kan So jom kita tengok Program saringan prihatin PSP Perkeso Okay Perkeso telah meluaskan capaian program saringan prihatin untuk saringan Covid-19 kepada semua pencarum perkeso dalam semua sektor pekerjaan di Selangor, Kuala Lumpur dan Putrajaya bermula 12 Oktober 2020. Ini adalah kesinambungan daripada peluasan capaian PSP yang telah dijalankan di negeri Kedah bermula 12 September 2020 dan Sabah juga bermula 6 Oktober So kalau kita tengok sini berikutan peluasan pencapaian ini PSP adalah terbuka kepada semua pencarum perkeso yang bekerja dengan majikan di negeri-negeri berkenaan Di mana aku maklumkan tadi Putrajaya, Kuala Lumpur, Selangor Dalam semua sektor pekerjaan Tak kisahlah engkau kerajaan ke ni ke apa-apa Tapi ada carum kepada di dalam perkeso serta masih boleh masih belum menggunakan kemudahan ini sebelum ini saringan COVID-19 yang ditawarkan di bawah PSP adalah sah untuk sekali saringan saja. Kemudahan PSP boleh digunakan melalui subsidi saringan prihatin atau melalui janji temu bersama panel perkhidmatan. Kemudahan ini terhad untuk menjalankan dijalankan melalui majikan saja. So, kalau kita tengok sini kan, ini penting sekali subsidi apa yang dimaksudkan sebenarnya okey apa benda yang aku cerita ni sebenarnya bagi majikan yang ingin menggunakan kemudahan PSP melalui subsidi saringan perhatian saringan COVID-19 boleh dijalankan melalui makmal selain daripada panel perkhidmatan perkeso kos saringan hendaklah dibayar oleh majikan terlebih dahulu ingat majikan boleh mengemukakan permohonan untuk subsidi okey melalui laman sawang yang aku tunjukkan ni Perkeso akan membuat bayaran balik subsidi sehingga 150 bagi setiap pekerja yang telah menjalani saringan COVID-19 Resit bayaran yang menyatakan nama pekerja menjalani saringan dan keputusan saringan hendaklah disertakan So bagi korang ataupun yang terlibat dengan kes-kes yang kau tak dapat COVID-19 ni Jika kau buat saringan Maka uh, kerajaan bagi subsidi Kepada majikan Untuk bayar, buat pembayaran So Okay lah Kan betul tak So aku baca komen sekejap Aku tak tahu ada ke tak Nampak macam tak ada Line okay ke tak Okay Aku nak tanya Sekejap eh ada orang komen kat sini dia kata saya tak boleh uh, saya tak boleh komen kenapa eh dia komen kat tempat lain lah kan live okey okey ah eh? Harap kalau tak okey bagi tahu eh sebab ada rakan-rakan kat sini uh, macam Aisyah ni dia bagi tahu tak boleh put user in Huhuh. Cuba balik uh, Aisyah dah maaf kalau tak boleh komen rasa tak ada isu So lima orang ni bagi sesiapa yang nak tanya Please lah tanya Jangan tengok je Aku pun segan Nak buat live kalau macam ni Kalau tak ada apa-apa topik So kalau macam tak ada apa-apa topik Malam ni aku Maybe aku akan uh, habis awal lah Okay Sebab aku pun tak nak buang masa Rakan-rakan kita dekat luar sana kan, Dengar aku membebel dan sebagainya Apalah mamak nak cakap kan malam ni ni So itu sebanyak sedikit sebanyak pasal program saringan prihatin dan uh, dan bagi sesiapa juga yang masih lagi tak tahu bagaimana nak isi borang JKP, aku ada tunjukkan uh, di video aku sebelum ini. Okay, kamu boleh aku boleh share dengan korang di ruang chatting kat sini, ruang komen. Sebab situ aku ada uh, Explainkan satu persatu bagaimana korang nak daftar Ataupun nak buat uh, Kata registration Borang GKP ni Sebab ini penting bagi sesiapa yang masih lagi uh, Tak tahu dan ada bisnes Yang rasa macam tak boleh move on so maksud kalau so sekat sini JKP boleh membantu korang So live Oh, hari ni Hari ni malam ni memang malam yang orang kata aku memang gila-gila set up malam ni. So aku tak tahulah korang boleh tengok aku tak. Aku boleh tunjuk kat korang kamera. Uh, aku rasa korang boleh nampak kot. Kat sini. Ha, ini set up aku. Korang boleh tengok kot. Kan? Oh, Haa aku kena light ni. Kan? Uh, ni aku baca komen, komen korang lah. So kat sini. Kalau so aku ada monitor kat sini. Aku tak boleh tengok, -tengok kat sini ke tak. Sekejap lah kan, rakan kita. Okay. Kita tengok soalan seterusnya. Ada orang tanya. Oh, tak ada. Soalan lain. Okay. So guys, jangan malu-malu. Kalau kau nak tanya, tanya. YouTube live malam ni memang aku nak bagi peluang kepada korang untuk korang tanya apa-apa jua soalan yang berkaitan dengan isu bantuan dan apa-apa isu yang korang bangkitkan. Okey, aku harap korang boleh tanya apa-apa je soalan tentang isu ni supaya aku boleh jawab dan kita rakan-rakan kita yang lain pun boleh menerima info-info ini dengan Uh, mudah dan boleh faham Sebab apa kadang-kadang video YouTube uh, Aku buat video-video content sebelum ni Kadang-kadang korang nak tanya soalan Aku terlepas pandang Ruang-ruang komen tersebut So kat sini lah Masanya untuk korang, uh, korang Kata ambil peluang Untuk korang tanya direct dengan aku Korang jangan risau Jangan malu Aku akan uh, Bukannya nak tengok muka korang kat sini pun Okay At least aku boleh jawab uh, Korang punya pertanyaan Okay So kalau jika ada sound tak dengar, live, problem, just maklumkan kat sini eh. So aku tak tahu sebab uh, views makin lama makin rendah dan aku pun tak tahu kenapa. Maybe sebabkan ada problem internet ke. Uh, Idris Sulaiman, uh, ini malam satu je ada, hari lain tak ada? Memang tak ada. Uh, malam ni je biasanya aku buat live. Sebab aku harap pun Sabtu malam ni lagi-lagi tengah MCO ni kan semua orang duduk kat rumah kan tak buat apa tak boleh keluar kan tapi melainkan kalau kau orang di daerah lain macam johor ke terengganu ke mesti kau ah, orang kata jangan jalan dengan family okey wish saya komen kena reject Oh ya ke siapa yang reject ni ah PA kita ada orang reject ke tak ada kan aku rasa semua okey kan ah biasanya YouTube detect ada sensitive punya word yang dikeluarkan oleh rakan kita kot kan oh, oh kat sini ada jap eh, aku try tengok so bila dia automatic block tu so aku tak boleh nak Okey. Cuba check. Okey. Ah uh, try komen. Aku rasa aku dah allow semua orang nak komen. Lantaklah kau nak cakap apa ke. Okey. Sebab aku tak kisah. Ha, sebab apa sebelum ni pun ada jugaklah komen-komen negatif. Okey pasal benda-benda tak elok tu yang aku block kot. Aku start block. Okey, test. Ah, hidup pun dia. <laughs> Sebab Aisyah ni banyak bantu aku dalam soal-soal nak menanyakan pelbagai soalan Sebab apa dia biasanya dia lah tukang tengok-tengok uh, dan menjawab soalan-soalan di ruang-ruang komen, grup-grup, di grup-grup yeah, bantuan kan uh, So dia tahu apa soalan-soalan yang ada yang orang tanya sebagai penerima BPN Yang kadang-kadang ada situasi yang agak berbeza dengan situasi kita Uh, misalnya dia ni kahwin uh, uh, Apa Dia dapat kategori bujang Lepas tu dia nak nak Dah kahwin Dia nak mohon BPN tapi tak boleh Dan ada kata boleh So macam-macam kerenah lah okay? Uh, dan juga ada isu pasal Kes penunaian tadi Jika suami ah uh, isteri dia Isteri dia pantang So uh, Nama BPN tu is, Nama isteri dia So tak boleh nak keluar So isu-isu macam -isu -isu ni lah dibangkitkan Okay So Aisyah harap okay dan sekarang pukul 10.56 dan jika korang uh, sebagai viewers pada malam ini YouTube live dan live aku ini uh, tak ada topik-topik yang dikhususkan tapi aku just uh, berbincang borak-borak uh, macam tu je. Jika korang ada apa-apa perkara-perkara yang berbangkit maka aku akan uh, jawablah persoalan-persoalan. Yang ada di ruang komen Dan Korang jangan uh, Takut untuk nanya soalan Dan Segala Persoalan-persoalan tu Aku akan jawab Jika aku tahu Dan aku akan tunjukkan juga lah Jika Soalan-soalan uh, korang ni Yang aku Cari Okey Jika aku tak tahu Contohnya macam Contoh aku Kau tanya pasal uh, Status Kawinan apa uh, dokumen perkesahan macam ni kan aku tunjukkan sekarang sekarang ni uh, so aku akan tunjuk mana aku refer okey supaya masing-masing dapat uh, info yang sahih bukannya info yang tipu lah aku rujuk okey dan bukan aku cakap kosong-kosong sini dan supaya kau dapat maklumat-maklumat uh, senang kau nak ni dapat dengan betul Okay Ada soalan ni Dah tak nak tanya Pasal BPN Nak tanya pasal SKK SKK Apa SKK tu Hairat Hairat kematian Ini ramai orang tanya juga Boleh ke tak uh, Waris ambil Okay Seperti mana tadi aku ada cakap Pasal uh, Waris boleh ambil ke Ataupun tak Okay kalau kat sini aku ada share soalan lazim yang mana aku boleh tunjukkan korang. Aku rujuk kat sini. Okey. Bagi dia kata kat sini kau tengok. Boleh tak ambil duit BPN dekat kaunter BSN. Jika salah seorang penerima tiada akaun, gagal kredit, meninggal dunia, uzur kurang upaya, sakit berpenyangan atau mempunyai halangan maka boleh janji bagi sesiapa yang uh, maybe meninggal ataupun yalah uh, waris yang ni kau kena sediakan sijil kematian lah, bawa untuk kau orang tuntut kau punya duit tu okey so kalau kau tengok sini kan ada persoalan ni apakah dokumen yang perlu dibawa semasa mewakilkan penerima bagi penunaian Okey, CJ kematian asal atau salinan penerima. Okey, ataupun kad pengenalan asal ataupun salinan penerima dan kad pengenalan asal ataupun wakil dan dokumen pembuktian pertalian antara penerima dan wakil. So kamu boleh tengok rujuk kat sini. Okey. Aku bolehkan show, Aku boleh share benda ni di ruang uh, chatting nanti. Okey. So harap uh, kau nampaklah lah kat situ eh. Okay. Asal gelak Muhammad Nazib Aku ada Aku ada Ni ke? Saya so, tak ada kan? Tak ada isu kan? Dia ada semua kat belakang buat lawak kan? Tak ada gelak kan? Jom kita tengok rujuk kepada Sesiapa bagi pemohon BSH SKK Ini, ini skim hairat kematian Okey Okey kalau kau tengok sini Skim hairat kematian SKK BSH 2020 Okey Yang mana sesiapa yang uh, kau boleh tuntut uh, Duit BSH RM1,000 saja bagi individu yang layak Okey, tempoh meninggal dunia 1 Januari 20 sehingga 31 Disember 2020. So maksudnya uh, dalam tempoh tarikh tahun ini sahaja. Okey. Nauzubillah jika tiba-tiba suami meninggal. So boleh buat. Jika dia meninggal, dia penerima BSH, dia meninggal tahun lepas mak maka tak boleh buat. Okey, ingat tempoh meninggal dunia 1 Januari 2020 hingga 31 Disember sahaja dan tempat tuntutan bank uh, BSN sahaja. Okey. Dan kalau kau tengok sini uh, layak kategori isi rumah seperti berikut kahwin bu, ibu bapa atau ibu tunggal balu janda duda mempunyai anak bujang berumur 60 tahun dan ke atas. Okey, kalau kau tengok sini uh, saya uh, kelayakan SKK Okay Skim high kematian eh Maksudnya SKK ni ha, So kalau boleh tengok kat ni lah Okay ha, ni bayaran pertama Ada penerima yang tidak lulus Dan sebagainya Okay Hubungan waria layak Pasangan Ibu Bapa Anak Cucu Dan sebagainya Itu sedikit sebanyak Tentang SKK lah Okay Bagi siapa yang tak tahu Pasal SKK Okay Ada apa-apa nak tanya ke? Hari ni malam ni agak sendu ke Sebab aku buat style baru Aku bukannya buat guna handphone So sebab tu korang agak terkejut Ataupun bandwidth korang agak uh, Tak boleh nak accept uh, Resolution macam ni aku set So sebab itulah korang orang uh, Korang punya internet lambat Dan korang pun takpelah aku keluar je lah Malah tengok live malam ni Sebab dah menjawab soalan Kan So uh, Tak ada apa-apa So jika ada apa-apa nak tanya please tanya aku still menunggu sampai pukul 11.15 tapi jika tak ada apa-apa pertanyaan maka aku akan cuba habiskan cepat cepatlah okey sebab aku pun tak nak buang masa rakan-rakan kita di luar sana yang sedang menonton yang yeah, maybe dia hanya tu letak aje uh, ataupun kau dengar suara aku kau boleh tidur kan masam betul <laughs> dengan live aku untuk tidur. tak ada lagu gurau je bro. Memang slow eh. Jelah, minta maaf. Uh, maybe sebab aku kena buat live. Lepas ni aku kena buat live. Ha, uh, guna info je kot. Aku tak nak buat live lah. Sebab setup dia ambil masa sikit. Okay. Ada apa-apa nak tanya ke pasal BPN? Eh bukan pasal BPN, pasal isu-isu semasa -isu ataupun pasal bantuan ke? Insya-Allah aku, aku cuba jawab. Dan aku sebenarnya tanya aku sebenarnya tengah usha-usha video-video ataupun uh, apa kata statement-statement rakan-rakan kita yang menanyakan soalan-soalan yang tak apa apa. Okey. Uh, benda tu dah ada, okey. Dah ada kenyataan rasmi oleh uh, kementerian tapi mesti lagi tanya soalan yang sama Tentang Bila nak keluar Bila nak keluar Still lagi nak Berlawan Akan keluar Pada 19 Oktober Isunya macam ni lah Bila nak keluar tu Dia dah umumkan 26 Oktober So sudah Dan jika Nak Bertelagah Pasal 19 Oktober Terpulang So kalau jika 19 Oktober Tak dapat juga Nak macam mana kan Tak boleh nak cakap Benda tu akan dapat pun Jangan risau 31 Oktober Ini berapa bulan? Okay Just iklan je Sesiapa kat sini ibu tunggal Dan ada ibu tunggal jiran korang Yang masih lagi Ataupun tak tahu pasal bantuan khas ibu tunggal Dia masih boleh lagi memohon Bantuan khas ibu tunggal RM300 Dan Deadline dia 31 Oktober Dan Berapa hari je? Berapa minggu je? Okay. So boleh buat permohonan atas lalian dan aku ada tunjukkan cara-cara bagaimana nak mohon uh, secara live sebelum ini Yang mana aku boleh share dengan korang di ruang chatting ni video pasal cara-cara nak isi borang bantuan khas Ibu Tunggal ni Dengan penjelasan yang lebih terperinci lah okay. uh, Yelah tak ramai Ibu Tunggal yang kita sangka Ibu tunggal ni muda-muda Ada yang ibu tunggal yang jenis yang uh, berumur Tidak tahu menggunakan benda-benda yang IT dan sebagainya So, sebab itulah aku cuba nak keluarkan video-video yang boleh mereka faham Okay uh, Melalui perkongsian aku di apa link yang aku share di komen Okay, kau boleh tengok di situ lah uh, Zaidine, hi hi, apa khabar? Sehat eh? Pemohonan baru BPN dapat bila? Pemohonan baharu. Okey. Tadi kata tak nak tanya pasal BPN lagi dah. Ini tanya lagi. Terima kasih banyak. Aisyah. Pemohonan baru dibuka 15 Oktober sehingga 15 November. Maka tak akan dapatlah sekaligus. Uh, uh, tak akan dapatlah sama time dengan uh, penerima BPN sedia ada. So maka dia akan dapat sekaligus Contohnya macam golongan isi rumah Ataupun golongan bujang Contoh dia dapat isi rumah seribu Golongan bujang dapat berapa ringgit lah ya? 500 lah eh? ya? 300 lah eh? ya? ha, So dia akan dapat sekaligus pada Januari 2021 Begitu juga dengan Bagi sesiapa di kawasan pedalaman uh, Sabah dan Sarawak Jika korang ada account bank Korang akan dapat serentak sama dengan uh, Uh, di Semenanjung. Okey, bagi kau orang yang ada account bank yang aktif. Dan bagi kawasan pedalaman pula, okey, yang tak ada account bank, proses penunaian akan uh, boleh dibuat pada Januari 2021. Okey, ini jika kau orang tak ada account bank. Okey. So harap menjawab soalan Aisyah. Terima kasih guys. Terima kasih banyak. -banyak. Nampak macam blurring sikit. Nampak macam akan blurring lah Macam lag Lag sikit lah kan? Tak smooth Aku sebenarnya First time Buat live macam ni Biasanya aku guna kamera uh, Macam webcam Ataupun kamera handphone Ni hari ni Kamera besar kedabak Okay So tu yang Macam Bright sikit Terima kasih Aisyah Kerana sudi menjawab Aisyah Okay thank you dah jawab So ada apa-apa nak tanya Aku rasa 9 orang 8 orang ni yang jawab yang tanya soalan pun seorang je. Korang ni apa? Sebab nak tengok aku untuk buka video dan uh, screenshot ataupun apa-apa ke kau nak ni ke dengar suara semata-mata sebab nak tidur. So ada sesiapa yang dari luar daerah uh, macam Selangor ke Putrajaya ke Kuala Lumpur ke yang tak ada uh, MCO Bukan MCO MCOC eh ha. Kalau tak ada Mesti korang time ni Kat luar Dengan Siapa Dengan Rakan-rakan Tengah melepak Dan sebagainya kan Kalau macam kita kat sini Memang duduk kat sini lah ya. <tuh> Tanya soalan pelik lah, <tuh> soalan pelik lah. <tuh> tanya, Okay guys Jom aku nak usah sikit Aku suka baca komen-komen uh, Apa yang ada dekat sini lah PPN IKAS punya Aku tak tahu korang pernah ada Dalam ni Aku baca jom kita baca jap Hmm. Tok siapa ni? Ah ha, ni video aku eh kalau orang tahu ah ha, video aku. <laughs> Ada orang tanya kat aku kenapa aku create satu fake uh, account untuk uh, Facebook. Uh, aku tulis kat sini Faiz Ramli. Aku share biasa dekat group-group ah uh, tentulah video-video aku ni. Okey. Okay uh, Okey, sebenarnya lah akaun aku ni sebenarnya akaun yang kali kedua. Okey, yang aku ada. Akaun aku sebelum ni kena disable oleh Facebook dan sebab tu aku kena standby dua akaun untuk aku share maklumat di YouTube uh, daripada YouTube ke Facebook. Untuk pengetahuan korang, YouTube dengan Facebook ni dia tak ngam tau. Bila korang share something uh, Di grup-grup guna link yang ada okay, Contoh macam aku kata kat korang kan Okay jangan lupa share dan like video ni So korang share ambil copy tu link Ambil copy link tu ke Grup-grup di Facebook ke uh, Di WhatsApp ke So diorang tak ngam So nanti algoritm Facebook tu Dia akan detect as a spam So Lebih 5 kali macam tu ataupun uh, lebih 10 kali dia akan bagi warning kat kau punya account okey dah banyak kali lah kau buat macam ni please jangan buat lagi lah uh, dia kata macam tu lah so bila kali dah ketiga kau buat so dia akan off terus disable terus account kau orang maka kau tak akan dapatlah uh, kau punya semua maklumat-maklumat jika kau orang tak save kau punya uh, account tu rasa macam simpan macam aku sebelum ni uh, Nasib baik aku uh, ada tergerak hati Untuk save uh, Account aku Ramai tau sebenarnya Account aku Ada 3,000 lebih uh, Friends Cik belagak Follower pun ramai juga Belagak Okay Lepas tu tapi Tiba-tiba jadi macam tu Nasib baik aku tergerak hati Untuk save Okay Data aku Dan untuk backup Okay Bila aku masuk account tu Dia cakap Account kau dah disable account Facebook. So masuk tak boleh nak log in dah. Tetapi dia bagi satu link untuk download kau punya semua gambar kau, message kau yang kau buat apa-apa aktiviti -apa di Facebook. Okey, dekat situ dia akan keluar ada uh, kau boleh download lah backup-backup data dekat situ. So kau akan nampak lah uh, orang kata by folder image kau, gambar kau dan sebagainya yang lama-lama. Tapi dalam resolution yang rendah, agak rendah. Tapi at least boleh lah nampak sikit. So sebab itulah aku create satu account lain bukannya account sendiri Uh, untuk backup benda ni akan berlaku sebab tu account tu aku tak aktif sangat aku just share je kat grup-grup tertentu video-video yang berkaitan dengan bantuan dan apa-apa je lah isu-isu semasa -isu dan sebagainya so untuk pengetahuan korang so jika korang sebagai kalau korang nak buat video youtube so jika korang nak share video link di youtube ke page ataupun di grup korang pastikan buat cara macam ni lah dan cuba korang share link Jangan copy paste terus macam tu At least korang buat satu thumbnail gambar Dan korang masukkan dulu gambar dulu Dan barulah Ah, uh, orang kata link di ruang education Supaya jika korang Jika korang masukkan link dahulu Maka dia akan Detect whole posting kau tu As a spam Sebab dia daripada YouTube okay? Uh, so bila banyak korang share uh, Dia akan detect as a spam lah Especially di ruang group Okay aku cerita pasal ruang group Kalau personal suka hati korang It Tak ada isu Dan kalau page pun isu juga Lagi-lagi uh, macam isu copyright kan dan sebagainya So lebih banyak kau letak link-link uh, yang tak Dia korang claim as a copyright punya isu ni apa-apa bagainya -apa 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 -apa, maka dia akan black uh, black pula block okey kau punya page Aisyah saya tak kena saya saya mukim kapar okey untunglah Idris Sulaiman saya di Manjung City One okey terima kasih atas soalan saya tadi saya, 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 saya jawab terima kasih terima kasih So dah 11.15 Lebih kurang So Maksudnya tak ada apa-apa Nak tanya Terima kasih guys uh, Maybe malam ni Semua agak terkejut Dengan Live aku pada malam ni Okay Terlalu Power sangat So lepas ni aku rasa Aku nak buat live uh, Guna handphone je lah Sebab Bukan apa Aku just nak Just nak tunjuk lah Kan kadang-kadang aku susah nak tunjuk Setiap kali aku nak search Something So Bila aku korang tengok aku apa aku buat maka korang boleh lah buat macam tu okay? bila korang dapat apa-apa maklumat-maklumat tentang isu-isu bantuan ataupun isu-isu semasa yang belum korang pasti pastikan korang tengok dulu rujukan-rujukan yang betul-betul sahih dan daripada website ataupun portal-portal yang rasmi daripada kerajaan ataupun yang berkaitan dan uh, sekali lagi aku nariman kepada semua rakan-rakan uh, di luar sana uh, sebagai subscriber juga. Okey. Uh, sekarang ni isu scam agak-agak uh, uh, berleluasa. Bukan sahaja kepala dia kena tangkap dan dilepaskan tapi scam ni tetap ada. Okey. Uh, seperti mana yang aku cakap tadi dan video aku sebelum ni aku ada maklumkan tentang uh, white color crime dan untuk pengetahuan korang aku biasanya akan create Uh, satu topik berkaitan dengan Apa kerja yang aku buat sekarang ni lah Isu-isu skam uh, Apa lagi uh, Cyber security Cyber attack kan? uh, So benda-benda macam ni relate dengan Aku punya kerja full time So uh, Untuk pastikan korang dapatkan sumber Yang betul-betul Korang make sure Jika korang nak buat isi maklumat-maklumat uh, Relate dengan korang punya data Peribadi Pastikan website itu, website daripada kerajaan dan betul-betul tulen. So, jika portal-portal rasmi yang ada korang ragu-ragu, uh, better janganlah korang isi maklumat dekat situ. Okay? Dan untuk, uh, sebab apa? Kalau macam korang masukkan data korang dekat website tertentu, uh, so, dia akan dapatlah. Okay? Dia akan simpan data korang. Contohlah, yang aku ada maklum sekali, Uh, sebelum ni wow, wow. Tak silap aku wow.com. Okay, tu search engine macam google.com. So, jika korang type search apa-apa BPN. Okay. So, dia akan masuk orang punya pangkalan data dia. Search engine dia. So, jika korang type BPN. Lepas tu korang pergi ke website BPN. Korang register buat semakan. So, dia boleh dapat. Dia boleh breach kau punya data kat situ. Okay. So, itu yang bahaya jika kau masuk search engine yang salah. Okay. Search engine yang betul, yang rasmi kita tahu. Uh, Google.com. Apa lagi? Yahoo.com yang kau pernah. Biasa kau pernah tengok lah. Ataupun kau direct link. Okay. Direct link uh, ke website-website website terus. Jangan kau pergi ke orang kata orang kata website platform perantaraan okey sub for sub macam YouTube lah fast so sub sub and sub okey uh, contoh macam kau orang pergi ke artikel blog dia ada bagi tahu pasal info-info uh, pas -info bantuan and then dia ada selitkan link kat situ ah uh, tu kena berhati-hati juga okey Ha, kalau kau klik kat situ, memang dia akan pergi terus pergi ke website tentu. Contoh macam BPN. BPN.hasil.gov. Okey, kalau macam ni dah okey, okey lah. Tapi kalau tiba-tiba, BPN.hasil. Dia ada tulis kat situ, hasil. So, kena tengok betul-betul. Kau nampak sekali pandang, nampak macam betul. Hasil.gov. Tapi, kena check betul-betul. Macam aku baru-baru ni pun dapat phishing email daripada Ion. Phishing email ni maksudnya spam. Okey, yang dia tak masuk dalam folder spam, uh, dia suruh kita klik kat situ untuk uh, update data informasi pasal Ion ataupun kita dapat uh, voucher-voucher tertentu so, Melalui email. Kita klik kat situ, dia akan uh, dia akan dapat hack lah kita punya ni sebab kita masukkan maklumat ini dipanggil phishing email Okay. Dan juga scammer. Scammer ni pun salah satu jugalah uh, Sedikit penipuan yang seperti mana aku cakap sebelum ni dalam isu white collar crime. Uh, dia benda ni dia bukannya dekat sini. Dia berlaku kat luar. Okay aku interview dengan pihak pak security cyber security yang top-top head di bank-bank Asia, dunia worldwide dan sebagainya. So kebanyakan mereka akan cakap benda yang sama pasal spam, link dan sebagainya, security yang perlu kita jaga. So kalau macam benda-benda uh, yang kita tidak pasti, lebih baik kita just off je perbualan kita, okey. Uh, dan kalau kita tak salah tu, dan Ngaku je lah kita tak salah kan Dah kita, kita tahu Kalau kita rasa kita buat benda yang salah tu uh, Sebab itulah mudah tertipu Itu je So berhati-hatilah Itu je lah sedikit nasihat syih aku pada malam ni Bagi sesiapa yang menonton YouTube live aku uh, So kalau harap Perkongsian ini Dapat dikongsikan Dengan rakan-rakan Yang tak tahu Dan tak ambil tahu Pasal isu ini Dan ingat Okey Segala data-data informasi kita Melalui Aplikasi-aplikasi uh, Yang kita download juga Okey Kena Perlu kita Alert Okey Dan ini pun Salah satu Taktik juga Okey Sedikit-sedikit uh, Perkongsian Penjualan data as uh, In backdoor Okey Maksudnya Penjualan data Belakang Belakang Yang kita tak tahu Okey itu saja. Okay Terima kasih guys Pada malam ini uh, Kerana sudi Especially yang Tanya Aisyah Rakan-rakan kita Idris Dan Sesiapa sahaja Sebelum ini Menanyakan soalan-soalan tertentu Perkara-perkara yang Bangkit Di ruang komen Terima kasih banyak-banyak Seperti mana yang aku Maklumkan sebelum ini uh, Aku tak ada topik pun Tapi aku Mengharapkan Komen-komen uh, korang Untuk kita bincangkan bersama Itu je Okay Itu bezanya Youtube live aku dan video-video konten -video aku sebelum ni Terima kasih banyak-banyak uh, Sudi menonton Dan diharap bagi korang yang belum subscribe channel aku Salah Sembang Please subscribe channel aku Salah Sembang Dan jangan lupa share video aku ni Dan video aku sebelum ni Dan selamat malam Happy weekend Assalamualaikum